Bilangan bab 11. Lalu bersungutlah orang Israel di hadapan Tuhan mengenai nasib malang yang menimpa mereka, dan ketika Tuhan mendengarnya, menyalalah kemurkaannya, lalu api Tuhan menyala dalam kalangan mereka dan menghanguskan bahagian pinggiran perkemahan. Maka berserulah bangsa itu kepada Musa, dan Musa pun berdoa kepada Tuhan, lalu padamlah api itu. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Tabera, karena api Tuhan menyala dalam kalangan mereka. Maka pada suatu waktu, gerombolan yang terdiri daripada pelbagai bangsa dalam kalangan mereka itu amat bernafsu untuk makan daging. Lalu menangislah orang Israel, seraya berkata, "Kalaulah ada yang memberi kita daging untuk dimakan, kita ingat akan ikan yang kita makan di Mesir, yang didapati dengan percuma sahaja, mentimun, tembikai, bebawang, bawang merah, dan bawang putih. Tetapi sekarang kita kurus kering, tidak ada apa-apa selain mana yang kita lihat di hadapan mata." Mana itu seperti biji ketumbar dan kelihatan seperti damar. Bangsa itu berjalan ke sana kemari memungutinya, lalu mengisarnya di dalam pengisar, atau menumbuknya di dalam lesung. Setelah itu, mereka memasaknya dalam periuk, lalu merebusnya di dalam belanga, lalu membuat kue bundar daripadanya. Rasanya seperti rasa penganan yang dibakar dengan minyak. Apabila embun turun di perkemahan itu pada malam hari, turun jugalah mana itu. Musa mendengar ratapan umat itu. Semua orang daripada kaum masing-masing menangis di depan pintu kemah mereka. Maka menyalalah murka Tuhan yang besar. Tetapi Musa berasa tidak senang. Lalu kata Musa kepada Tuhan, "Mengapakah engkau menyusahkan hamba-Mu ini? Mengapakah tidak ada rahmat bagi hamba di mata-Mu, sehingga beban seluruh bangsa ini kau tanggungkan kepadaku? Adakah hamba yang mengandung seluruh bangsa ini? Adakah hamba yang menjadikan mereka, sehingga engkau berfirman kepada hamba, bawalah mereka dalam dakapan-Mu, seperti seorang pengasuh menggendong anak yang sedang menyusu, ke tanah yang kau janjikan dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka? Dari manakah hamba dapat memperoleh daging untuk diberikan kepada seluruh bangsa ini?" Mereka menangis di depan hamba sambil berkata, "Berilah kami daging untuk dimakan." Hamba tidak dapat menanggung beban seluruh bangsa ini seorang diri, kerana hal itu terlalu berat bagi hamba. Jika engkau memperlakukan hamba demikian, ambil sahaja nyawa hamba sekarang, kalau memang ada rahmat bagi hamba di mata-Mu. Jangan biarkan hamba melihat kemalangan hamba." Firman Tuhan kepada Musa, "Kumpulkanlah bagiku 70 orang daripada kalangan tua-tua Israel, yang kau kenal sebagai tua-tua umat dan pegawai atasan rakyat. Bawalah mereka ke kemah pertemuan, dan suruhlah mereka menyatakan pendirian mereka di sana bersama-samamu. Aku akan hadir dan berfirman kepadamu di sana. Lalu aku akan mengambil sebahagian daripada roh yang ada padamu dan meletakkannya pada mereka, lantas mereka akan menanggung beban bangsa ini bersama dengan kamu, sehingga kamu tidak perlu menanggungnya bersendirian. Katakanlah kepada bangsa itu, sucikanlah dirimu untuk hari esoknya, lalu kamu akan memakan daging. Tuhan telah mendengar kamu menangis sambil berkata, siapakah yang akan memberi kami makan daging? Keadaan kami di Mesir dahulu lebih baik. Jadi Tuhan akan memberi kamu daging dan kamu akan memakannya. Kamu akan memakannya bukan sehari, 2 hari, 5 hari, 10 hari, atau 20 hari sahaja, tetapi selama sebulan penuh, sampai daging itu keluar melalui lubang hidungmu, sehingga membuat kamu muak. Hal itu terjadi kerana kamu telah menolak Tuhan yang hadir dalam kalangan kamu, dan kamu menangis di hadiratnya sambil berkata, untuk apa kami keluar dari Mesir?
Akan tetapi Musa berkata, Umat yang bersama-sama hamba ini seramai 600,000 orang pejalan kaki. Dan engkau berfirman, Aku akan memberi mereka daging untuk mereka makan selama sebulan penuh. Jika kawanan domba dan kawanan lembu disembelih, cukupkah semua itu untuk mengenyangkan mereka? Atau jika segala ikan di laut dikumpulkan, cukupkah semua itu untuk mengenyangkan mereka? Firman Tuhan kepada Musa, Apakah kuasa Tuhan terbatas? Sekarang kamu akan melihat sama ada firman-Ku akan ternyata atasmu atau tidak. Maka keluarlah Musa, lalu disampaikannya firman Tuhan kepada bangsa itu. Dia mengumpulkannya 70 orang daripada kalangan tua-tua bangsa itu, dan disuruhnya mereka berdiri di sekeliling kemah. Kemudian Tuhan hadir dalam awan dan berfirman kepada Musa. Diambilnya sebahagian daripada roh yang ada pada Musa, lalu diletakkannya pada kesemua 70 tua-tua umat itu. Ketika roh itu turun ke atas mereka, bernubuatlah mereka seperti nabi. Tetapi sesudah itu, mereka tidak lagi bernubuat. Akan tetapi, ada 2 orang tertinggal di perkemahan. Seorang bernama Eldad, dan seorang lagi bernama Medad. Mereka termasuk antara orang yang tercatat, tetapi tidak turut pergi ke kemah. Walaupun demikian, roh itu pun turun ke atas mereka, dan mereka bernubuat seperti nabi di perkemahan. Lalu seorang muda berlari memberitahukan hal itu kepada Musa. Katanya, Eldad dan Medad bernubuat seperti nabi di perkemahan. Yosua anak Nun yang menjadi pembantu Musa sejak masa mudanya berkata, Tuanku Musa, cegahlah mereka. Tetapi kata Musa kepadanya, Adakah kamu mencemburui hal itu demi aku? Kalau sahaja seluruh umat Tuhan menjadi nabi, karena Tuhan mengurniakan rohnya kepada mereka. Setelah itu, Musa kembali ke perkemahan bersama-sama tua-tua Israel. Kemudian bertiuplah angin daripada Tuhan, menerbangkan burung-burung puyuh dari arah laut dan menjatuhkannya di sekitar perkemahan, hingga kira-kira sehari perjalanan jauhnya di sekeliling perkemahan itu. Burung-burung itu berterbangan kira-kira 2 hasta di atas permukaan tanah. Segeralah bangsa itu mengumpulkan burung-burung puyuh sepanjang hari, sepanjang malam, bahkan hingga esoknya sehari-harian. Setiap orang paling sedikit mengumpulkan rezeki seberat 10 homer. Kemudian mereka menebarkan semuanya di sekeliling perkemahan. Akan tetapi, sementara daging masih dikunyah oleh mereka dan belum ditelan, menyalalah kemurkaan Tuhan terhadap bangsa itu. Tuhan mengazab mereka dengan wabak yang amat besar. Itulah sebabnya tempat itu dinamai Kibrot Ta'awa, kerana di sanalah dikebumikan orang yang bernafsu makan daging. Dari Kibrot Ta'awa, bangsa itu melanjutkan perjalanan ke Hazerot. Lalu mereka tinggal di Hazerot. Bilangan bab 12. Miriam dan Harun mencemuh Musa berhubungan dengan seorang perempuan Kush yang telah diperistri Musa. Memang Musa telah memperistri seorang perempuan Kush. Kata mereka, Sungguhkah Tuhan berfirman melalui Musa sahaja? Bukankah Dia juga berfirman melalui kita? Dan Tuhan mendengar hal itu. Musa seorang yang begitu lembut hatinya, bahkan lebih lembut daripada semua umat yang berada di muka bumi ini. Tiba-tiba berfirmanlah Tuhan kepada Musa, Harun, dan Miriam. Keluarlah kamu bertiga ke kemah pertemuan. Maka keluarlah mereka bertiga. Kemudian Tuhan hadir dalam turus awan di pintu kemah itu. Dipanggilnya Harun dan Miriam. Lalu tampillah kedua-duanya. Firman-Nya, Dengarlah firman-Ku ini. Jika ada seorang nabi Tuhan dalam kalangan kamu, maka aku akan menyatakan diriku kepadanya melalui penglihatan, dan aku akan berfirman kepadanya dalam mimpi. Tetapi tidak demikian halnya dengan hambaku Musa, seorang yang setia dalam seluruh baitku. Dengan dia
aku berbicara secara bersemuka, secara jelas dan bukan dengan teka-teki. Dan dia juga pernah melihat secara jelas akan kemuliaan Tuhan. Mengapakah kamu tidak takut untuk mencemu hambaku Musa? Menyala-nyalalah kemurkaan Tuhan terhadap mereka, lalu ditinggalkannya mereka. Setelah awan itu berpindah dari atas kemah, nampaklah kudis kusta seputih salji ada pada Miriam. Harun memandang Miriam, dan memang ternyata Miriam ada kudis kusta. Kata Harun kepada Musa, "Wahai tuanku, kumohon janganlah hukum kami atas dosa kesalahan kami yang kami lakukan dengan bodoh itu. Mohon jangan biarkan dia menjadi seperti orang mati yang dagingnya sudah separuh rosak ketika keluar daripada rahim ibunya." Musa pun berseru kepada Tuhan dan memohon, Ya Allah, tolonglah kiranya menyembuhkan dia. namun demikian Tuhan berfirman kepada Musa, Sekiranya ayahnya meludahi mukanya, bukankah dia akan dimalukan selama 7 hari? Jadi, biarlah dia dikurung di luar perkemahan selama 7 hari, dan setelah itu, barulah dia boleh dibawa masuk semula. Maka Miriam pun dikurung di luar perkemahan selama 7 hari, dan umat itu tidak berangkat sebelum Miriam dibawa masuk kembali. Setelah itu, berangkatlah umat itu dari Hazerot, lalu berkemah di gurun Paran. Bilangan bab 13. Tuhan berfirman kepada Musa, Utuslah beberapa orang untuk mengintip keadaan tanah Kanaan yang akan kukurniakan kepada orang Israel. Utuslah seorang daripada setiap suku leluhur mereka, dan setiap orang itu ialah pemimpin dalam kalangan sukunya. Musa pun mengutus mereka dari gurun Paran, selaras dengan perintah Tuhan. Mereka semua ialah ketua orang Israel. Inilah nama mereka: Syamua anak Zakur daripada suku Ruben, Safat anak Hori daripada suku Simeon, Kaleb anak Yefune daripada suku Yehuda, Yigal anak Yusuf daripada suku Isakar, Hosea anak Nun daripada suku Efraim, Palti anak Rafu daripada suku Benyamin, Gadiel anak Sodi daripada suku Zebulon, Gadi anak Susi daripada suku Yusuf, yaitu daripada suku Manasye, Amiel anak Gemali daripada suku Dan, Setur anak Mikail daripada suku Asher, Nahbi anak Wofsi daripada suku Naftali, Guel anak Maki daripada suku Gad. Itulah nama orang yang diutus Musa untuk mengintip negeri itu. Musa menamai Hosea anak Nun itu Yosua. Mereka semua diutus oleh Musa untuk mengintip tanah Kanaan. Katanya kepada mereka, Pergilah dari sini ke tanah Negeb, lalu naiklah ke pergunungan. Amatilah bagaimana keadaan negeri itu, sama ada bangsa yang mendiaminya kuat atau lemah, sedikit ataupun ramai. Amatilah juga sama ada negeri yang didiami mereka itu baik ataupun buruk, dan sama ada kota-kota yang didiami mereka itu berkubu ataupun seperti perkemahan. Bagaimana keadaan tanahnya? Subur atau tandus? Ada pepohonan ataupun tidak? Kuatkanlah hatimu dan bawalah beberapa jenis buah hasil negeri itu. waktu itu ialah musim buah anggur hasil pertama. Maka pergilah mereka itu, lalu mengintip negeri itu, mulai gurun Zin sampai ke Rehob, dekat jalan masuk ke Hamat. Mereka berjalan melalui tanah Negeb, lalu sampai ke Hebron. Keturunan orang Enak, yaitu orang Ahiman, Sesai, dan Talmai tinggal di sana. Hebron dibangunkan 7 tahun lebih dahulu daripada Zoan di Mesir. Kemudian sampailah mereka di lembah Eskol. Di sana mereka mengerat sebatang cabang dengan setandan buah anggurnya. Lalu 2 orang memikulnya dengan sebatang kayu. Selain itu, mereka juga membawa buah delima dan buah ara.
Tempat itu dinamai Lembah Eskol karena tandan buah anggur yang dikerat orang Israel di sana. 40 hari kemudian, kembalilah mereka yang telah mengintip negeri itu. Mereka datang mendapatkan Musa, Harun, dan seluruh kalangan umat Israel yang berkumpul di Kadesh, di gurun Paran. Mereka pun menyampaikan kabar kepada Musa dan Harun serta kepada seluruh umat itu, lalu memperlihatkan kepada semua orang buah-buahan hasil negeri itu. Kepada Musa mereka bercerita demikian. Kami telah sampai ke negeri tempat Tuhan utus kami. Memang negeri itu berlimpah-limpah susu dan madu. Inilah hasil buah-buahannya. Hanya bangsa yang mendiami negeri itu sangat kuat. Kota-kota mereka pun berkubuh dan amat besar. Kami juga melihat keturunan orang Enak di sana. Bani Amalek tinggal di tanah Negeb. Bani Het, Bani Yebus, dan Bani Amori tinggal di pergunungan. Sedangkan Bani Kanaan tinggal di pesisir dan di tepi sungai Yordan. Kaleb berusaha menenangkan hati bangsa itu di depan Musa. Katanya, Kita harus maju dan menduduki negeri itu, karena kita pasti dapat mengalahkannya. akan tetapi orang yang pergi bersama-samanya berkata, Kita tidak dapat menyerang bangsa itu, karena mereka lebih kuat daripada kita. Lalu mereka menyampaikan laporan buruk kepada orang Israel tentang negeri yang diintip mereka itu. Kata mereka, Negeri yang kami jelajahi untuk diintai itu ialah negeri yang memakan penduduknya. Semua orang yang kami lihat di situ tinggi-tinggi belaka. Kami melihat pula di sana orang Nefilim, yaitu keturunan Enak yang berasal daripada orang Nefilim. Di mata kami sendiri, diri kami seperti belalang sahaja, dan begitu jugalah di mata mereka.